Malah regret banget ya, mau apps tonna aneh lagi, oke? Apa kan ya? Aneh nih. Apa nih kalau malah apps aja, bok kali. Cuma dua langsir lagi kan? Nada lah, mau satu macam kayak gitu kan? Kuyon. Happy birthday to you. Aku tak kira tak ya. Kau esin kau terkali aku. Mak is dah. No. Give it no. Give it. Give it no. Rodi sate, tu ista danan timine. Oh bim. Anak na yo bani. Yo khai sa yo bani timla 2000 bata kira 2000. U kosam bai khai sa. Kosam mandi cuma dah agme tak kira. Hah? Hah? Lo silukar sate. Ani, saya betul. Lah, amra tak perkalu tinggal lah. Al dinjela video. Oh ramu dekla. Ramu dek sa. Isto ramro mancha hala ramro nadheri kasto dekhyo tau tara alik yesto garda ta alik light paryo jasto cha so ani yaha hami chai ke bhancha aile nanglo set ma aeko chhau ani nanglo set pani aisakeko chhau aba hela halka mesh man garnu parne huncha introduce garna na maile saiba bhane introduce garna timi aafai sahara ke bhanna yo ta pregnant raicha yaar yaha bhanna bhanchu Kau yang jadi mardu jalan. Kita tahu no? Ya. Kita tahu no? Kita tahu no? Entah dari mana. Tiba, negara mana? Cik itu kira sah. So kita jam bro, kita macam, kami sampai ke satu, especially mereka ke macam mereka pro pada sini kalau kita lalu sah. Ada sih jantus bayar. Kita ke macam Rodip, ani kita. Oh bayar. So kita lalu sah. Oh ani kita jam bro ke macam. Kita tahu no? Family. Mall, mall baru nanti. Ah? Bayar. Kita baru. Ya dekat, tolong jangan ya. Tinggal di dalam. Hah? Lah. Iya. Happy birthday. Amin. Free cake pun special. Happy birthday to you. Amin. Tak kira tak ya. Kau esin kau terkali aku, mak is dah. Mak cek ni jual handir. Kau nak kader? Kader kan? Kader dia. Terus kau mana? Kukan aku padu. Kos tu sahur timur teman sekolah ni, ni harus jumpa orang ni ada ni. Malay regret tuan dah mau. Tuan dah ni lagi okay. Apa kan ni? Hot ni kalau ni malay apa sahur? Wah kau ni. Tapi mana kuca tau? Kau kau. Baik tu, ada play lo tu. Hey Malay, China. Oh no, no. Just to have a tip, guys. Kau sedih kan? Ia tak penting, kan? Hei, tak ada. Yaudah leh je, cili orang ni yaudah lah leh sahaja leh. Panda. Oh, tim je kena muk mata coba ke kau na. Kani lah. Hah? Tadi aja ni esok jalan juga. Apa lagi? Ini aja ni aja na. Tepu dah. Okay, mina aku garis. Mana dia kau? Kena. Mesti tim leh dekau jadi kau lah. Kau lah tu. Anda kau jual. Lagi.
सोशल मिडियामा एक्टिभ नहुने मान्छे एक्टिभ भइरहने बानी हुन्छ नि एकैछिन म त गर्मी नै भयो कतिवटा आइटम छ यहाँ एक दुई तिन चार पाँच छवटा रिचहरूको खाउ न क्यामेरा मार्नु अनि खाने हो ल यता क्यामेरा मारेपछि खाने अरे सबै खाए पनि केही हुँदैन क्यामेरा मार न अनि देख्छु अरे ल ल ल अब हाम्रो यहाँ हल्का खानपिन हुन्छ लजायो ऊ क्यामेरा खोलेर खानु के हुँदैन त्यो पाकै हुन्छ क्या मित्र खाऊ नि छोलीलाई मासु स्टार गर भनेको केहीमा मिल्दैन क्या हेर त यहाँ भएको भए कस्तो दामी हुन्छ खाने खाने मात्रै बस्ने लेफ्ट कि राइटले हुन्छ तर हेर्दा चाहिँ कस्तो गीत देखेको के अरे अलिकति गम्मै हान्नु पऱ्यो भनेको सायद हेर न बिमार हेर न गम्मै हान्नु पऱ्यो भनेको यता चाहिँ फेरि हेर्दा चाहिँ ठिकै छ एक प्लट हानिदिनु पऱ्यो केटाले त टिस्यु थोरै प्रयोग गरिदिउँ ल उयो खाउँ ऊ एउटा वेस्ट हुनु भएन क्या त हड्डी पनि छोड् नछोडे के उयो अलिक नजिक आउनु खोजेको होइन यता बस्नु सजिलो हुन्छ भनेको त उसलाई चाहिँ फेरि यति छुट्याइदियो यति पनि सकेको छैन छ नौ कमको काम ल बन्द भयो साथी हेर के भनेको सन्दीप भाइको भाग सबै भाइको है सोलर ग्यास अहिले त हाम्रो लगभग लगभग यता नाङ्लो सेट चाहिँ सिकेको सिद्धेको छ अनि नाङ्लो सेटमा चाहिँ नाङ्लो सेटलाई सिकाइसकेको नाङ्लो सेटमा चाहिँ के भयो भने त्यो ससेस मोमोहरू पनि थियो छ साइडमा पल्ला साइडमा थियो छ कि फेरि तर त्यो देख्नु पाइएन यता हाम्रो सरले पठाइसक्नु भएको रहेछ रुजु सर यता हेर्नु उता साइडमा थियो मोमो र ससेस मैले ससेस चाहिँ देखेँ हल्लाउँदै थियो कि मोमो त हालिदिँदा हालिदिँदै अन्त आयो
Lupanya aja apa? Sandi bay? Kau sudah jadi sah? Jus? Baile dah ya le, bani kau naik bandel na? Baile gym aja kau, on gym aja bay, sabo ya sih all kah? Bandel apa? Baile di deh sah? Rezeki saat ini setengah tahun nektar. Cik sah nih? Sosis dah, numpuk paru bandel deh. Kau tu giri aja lah. Ini apa ni tu pasal ayam mati tu susun ni tu. Kau yang lagi? Bahaya. Bahaya malah dah ada sini. Mata apa bahaya ini? Bahaya susun tu. Susun tu. Thank you. Lepas kara. Lepas kara na. Soli ku lepas kara. Kau kahade pasoh? Eh kahade pasoh. Lagi sampai saya, kalau kita pingsing kelir, kalau kita potong pun nanti ambil harga kita ada. Lepas, awak saya beti minum angin lem. Ya, udah nak mana? Kau tu dah mesti kita jumpa kan guys. Betul, pan di ni lah. Ah, yes, dai. Kau tahu, kau tahu. Apa ni kan lo? Okay, dai. Tapi malah dua laksa sana ni pinggulan malah dua laksa ke? Cuma dua laksa lagi dah na. Nada rola mas sat masuk ke? Udah na. Ke udah na. Sulde. Inya na mila na mila ina. Safety gear with the same brand, is it? Do you want to see you got him? Look at that. Huh? Okay. Look. But the dog likes that, guys. Mobile. Dah itu. Mobile tu jenis juga si mobile nak taras. Tunggu dah, okay lu dah itu rasa. Tada taran apa di sini kita ni sah guys. Dah lepas mana anu. Kena, kira lah tu, boleh pencar. Nah, boleh lihat dengan mata lah. Mama tu dekat tu boleh pencar. Kira udah nalar video lah tak? Online is juga dah. Lepas ni bayar lah bos. Ini nak kira dona aku. Bayar mon. Bukan orang ini jadi aje. Mesti dona aku. Kira macam. Boleh boleh pencar mana? Ti, orang ni mesti dia bayar tadi. Dah mobil sama tu sama tu. Jumbara lah, tiga tiga. Abah, amlo transfer sakti, kerana amlo kelir sah. Yes, dah mi ramai lepas, pingin apa ni? Hah? Okay. Sorry, sorry. Abah, yang pun try andim nanti pasti terus sah. Mana dekoy malari? Tiap malam macam ini je lah. Di negara berdolar sah kos sah. Negara berdolar kos sah kos.
Bapak lo aja. Baik, muni jatuh duit aja coran lo. Muni jatuh duit aja coran lo, tuh sini. Acharo kan acharo. Jatuh kita acharo, ah. Kuda sih dah. Lo guys, sabo ke onja video sih ingkar tuh selagi aja unexpected vlog panai mulai, ayo nanti berapa. Indoor sih indoor panitia sih bayar lo. Aja baik kita. Good sih. Good sih. Kau siapa? Lo, apa tuh video itu tidak ini nunjuk belga bener baik, apa ini kan pun garis firi kordan bener sih, ada tuh apa sih kaya kan bener, enak. Lo tuh ya, alsa berdin bagong, dera dan deh pasti jangan lah, hai dah, bye bye, see you on next video. Eh apa sih ini bener sih? Lo guys, ya, cuci apa? Pingsing itu, sorry ande, pingsing itu tami kali ya ki, ani, ada information tambah lah, enak. Ya pingsing lagi sepuh helak dulu sih lah, sari charge ya. Iya. एक दिन त ललाई दिनु भएको त 450 हेर फेरि हामीले इन्फर्म पनि भएन के पिङ खेलेको पैसा लाग्छ भनेर अनि सोचिम यहीको पिङ के भन्छ उ होला अनि त्यो भएर खेलेको त 450 हेर ल अब चाहिँ हामी घर जान लागेको बाइ बाइ थ्यांक यू फर वाचिंग बाइ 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 भन्दियो बाइ बाइ गाइस बाइ बाइ गाइस सी यू ऑन नेक्स्ट भिडियो